Baik, beralih ke sukan catur. Juara Malaysia Masters 2016, Suman Subramaniam menzahirkan kegusaran berkenaan isu penipuan permainan catur dalam kalangan komuniti. Jelas Suman yang juga jurulatih kebangsaan, kebanyakan kejohanan kini yang berlangsung secara dalam talian memudahkan budaya yang tidak sihat ini. Namun Suman menegaskan budaya penipuan ini masih tidak seteruk di beberapa negara. Bagaimanapun, ia perlu segera dibendung bagi mengelak ia menjadi barah dalam sukan ini. The challenges that I face sekarang ni ialah cheating dalam catur. Disebabkan semua ini online and engine pun senang diakses. So the chances for cheating is rampant in online tournaments. Jadi for high prestige events, they are still looking at playing over the board daripada online. Pada masa sama, Suman tidak menafikan kaedah pembelajaran permainan catur secara dalam talian banyak membantu mengembangkan potensi sukan ini. Ketika pandemik COVID-19 ini, sukan ini masih dapat bertahan kerana ia boleh berlangsung secara maya.